Sekolah Kebangsaan Datuk Laksmana Raja Mahkota, sebuah nama yang tidak asing lagi di daerah ini. Sekolah berhampiran Bandar Teluk Intan ditadbir oleh Puan Rohana Binti Muhammad Nur sejak tahun 2018 hingga kini. Lazimnya, bilik-bilik khas amat sinonim di setiap sekolah. Contoh, bilik skim pinjaman buku teks atau SPBT yang menguruskan peminjaman dan pemulangan buku teks sekolah. Cikgu Syarul Nazmi telah dipertanggungjawabkan sebagai penyelaras SPBT. Beliau berganding bahu dengan barisan AJK guru serta pengawas SPBT telah memantapkan lagi pengurusan buku teks di sekolah ini. Bilik yang telah dinaik taraf ini dihiasi ilustrasi lukisan mural yang menggambarkan keagungan ilmu sebuah buku. Sebagai menggalakkan murid mencari informasi dalam pembelajaran, sebuah teratak bergelar Serambi Ilmu dengan landskap kehijauan diharapkan menjadi wadah bagi mengoptimumkan penggunaan buku teks. Sebuah lagu khas tercipta untuk mendidik murid-murid menyayangi buku teks. Buku teks kita, judul lagu, moga memberi impak positif kepada warga sekolah ini. SPBT, Sekolah Kebangsaan Datuk Laksmana Raja Mahkota, terus mantap dan cemerlang menjadi wadah murid gemilang.